Assalamualaikum, selamat datang ke 5 berita panas minggu ini bersama saya Kimilia Nor Azlan. Kita mulakan dengan berita pada tarikh 16 Februari 2026. Skandal melibatkan Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM masih menjadi antara berita hangat yang diperkatakan awal minggu ini. Penunjuk perasaan memberi kata dua kepada Azam Baki, letak jawatan atau himpunan bersih enam akan diadakan. Ratusan peserta berhimpun di Ibu Negara bagi menggesa peletakan jawatan dan penahanan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki Himpunan Tangkap Azam Baki 2.0 itu diadakan susulan skandal pemilikan saham Azam serta laporan Bloomberg. Selain dakwaan penglibatan pegawai SPRM bersekongkol dengan ahli parlimen untuk mengambil alih syarikat lain secara paksa. Antara yang berucap ialah ahli parlimen Pandan Rafizi Ramli dan ahli parlimen Setiawangsa Nik Nazmi Nik Ahmad. Kalau Datuk Sri Anwar masih lagi mempertahankan Azam Baki Maka rakyat akan kata Ini bukan cerita Azam Baki semata-mata Ini adalah kerana ia berkait dengan Anwar Ibrahim Jadi Dato' Sri Anwar kami nyet-nyet-nyet Kerana kami sayangkan negara Walaupun kamu tak suka kepada kami kami masih lagi ada sedikit rasa ihsan kepada kamu. Supaya bila rakyat marah, kamu takkan jatuh bersama-sama dengan Azam Baki. Oh. Rafizi turut mengingatkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim bahawa pendirian Tegas pernah diambil terhadap isu Samba ketika menjadi ketua pembangkang. Benda ini tak boleh dibuat sebab ini bukan kerajaan PH, ini kerajaan perpaduan. Tapi kalau kita tengok manifesto PH, kita tengok manifesto PS, Dua-dua sebut lantikan ketua pesuruh jaya SPRM dibuat penerusi parlimen. Jadi tidak ada alasan kalau kita ada kuasa apa lagi kita nak guna kuasa tersebut kalau bukan nak lakukan perubahan. Pengerusi Bersih Muhammad Faizal Abdul Aziz pula membayangkan kemungkinan penganjuran Bersih 6 sekiranya tiada tindakan diambil. Himpunan berakhir sekitar jam 6 petang dengan kumpulan pelajar menegaskan masa depan negara terancam jika isu rasuah dibiarkan tanpa tindakan tegas. Berita panas selanjutnya, teguran keras yang di agung Agong Sultan Ibrahim berhubung isu rasuah. Dalam titahnya, Baginda menegaskan istana tidak akan berkompromi dengan amalan ini dan tiada pihak yang terkecuali termasuk SPRM. Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim hari ini memberi amaran tegas bahawa tiada kompromi terhadap kegiatan rasuah. Dalam kenyataannya, Baginda menegaskan rasuah adalah satu pengkhianatan terhadap amanah rakyat dan tidak boleh diterima sama sekali. Baginda turut mengingatkan bahawa usaha membantras rasuah tidak terhad kepada jabatan tertentu atau hanya melibatkan pemberi dan penerima semata-mata, sebaliknya merangkumi keseluruhan sistem pentadbiran dan penguatkuasaan negara. Antara agensi yang disebut baginda ialah Polis Diraja Malaysia, Jabatan Imigresen Malaysia, Jabatan Kastam Diraja Malaysia serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Tita baginda tidak kira apa juga pangkat termasuk ejen, orang tengah dan pembekal, semuanya berada dalam radar. Bah kata pepatah siapa makan cili dia terasa pedas. Jangan ingat saya tidak tahu apa-apa. Saya juga mempunyai risikan saya sendiri. Titah baginda kenyataan itu hadir ketika isu rasuah kembali hangat diperkatakan termasuk kontroversi melibatkan ketua pesuruhjaya SPRM Azam Bakir Krisis politik berpanjangan bersatu memasuki senarai berita panas kami minggu ini. Kemelut dalaman parti itu kini memasuki fasa lebih genting apabila kedudukan Hamzah Zainuddin sebagai ketua pembangkang menjadi tumpuan. Walaupun dipecat parti, Ahli Parlimen Larut itu mendakwa masih mendapat sokongan majoriti Ahli Parlimen Bersatu. Kemelut dalaman parti pribumi bersatu Malaysia kini memasuki fasa lebih genting apabila kedudukan Hamzah Zainuddin sebagai ketua pembangkang menjadi tumpuan. Walaupun dipecat parti, ahli parlimen larut itu mendakwa masih mendapat sokongan majoriti ahli parlimen bersatu. Pelantikan ketua pembangkang bagaimanapun bergantung kepada persetujuan blok pembangkang dan perlu dimaklumkan kepada speaker Dewan Rakyat penganalisis politik berpandangan selagi tiada pencabar daripada dalam kalangan pembangkang Hamzah berpeluang mengekalkan jawatan tersebut malah hubungan baiknya dengan PAS dilihat sebagai faktor penting yang boleh mengukuhkan kedudukannya di parlimen namun perkembangan ini secara tidak langsung memberi tekanan kepada Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin perebutan pengaruh antara kedua-dua tokoh itu bukan sahaja menguji kekuatan dalaman parti malah boleh memberi kesan kepada kestabilan perikatan nasional secara keseluruhan sejak pemecatan Hamzah dan beberapa pemimpin lain beberapa bahagian dan sayap parti dilaporkan dibubarkan mencetuskan persoalan tentang sokongan sebenar di peringkat akar umbi pemerhati melihat keputusan mengenai jawatan ketua pembangkang bakal menjadi petunjuk jelas sama ada Hamzah masih berpengaruh merentas parti Atta Muhyiddin berjaya mengukuhkan kembali cengkaman dalam bersatu. Segala-galanya kini bergantung kepada sokongan angka di Parlimen. Berita panas selanjutnya masih mengenai isu kuil. Perdana Menteri Anwar Ibrahim sekali lagi menegaskan semua yang ingin dilakukan haruslah mengikut lunas undang-undang dan tidak boleh berbuat sesuka hati. Isu kebebasan beragama kembali menjadi perbualan hangat selepas kenyataan Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini menegaskan bahawa semua pihak bebas mengamalkan kepercayaan masing-masing. Namun, perlaksanaannya mesti mengikut peraturan undang-undang. Berucap pada majlis khas bersama Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya, Anwar berkata soalan pembinaan rumah ibadat seperti kuil Hindu harus mengikuti kehendak undang-undang setempat. Macam seperti mana Kuih-kuih rindu. Semayanglah sebanyak mana dia nak pun. Buatlah kuil mana pun. Tapi ikut peraturan ha? Tak boleh. Pacak. Uh, ya, kuil atau berhala. Di mana tempat saja. Tak boleh. Seperti mana peraturan. Ada yang jawab dia kata. Oh, surau di mana-mana. Ha, boleh buat. Tak ikut. Tak betul. Saya tahu dalam sejarah kita Surau ini Sebetulnya Azizullah tahu Surau di Perak pernah dirobohkan Kerana melanggar peraturan Kenyataan itu dibuat susulan kejadian beberapa himpunan dan tindakan pihak berkuasa baru-baru ini termasuk tindakan menurunkan kema dakwa di Ibu Kota atas alasan peraturan penggunaan ruang awam. Selain itu, Anwar Turin menyatakan beliau sangat bangga dengan pencapaian Kementerian Dalam Negeri dalam menjaga keselamatan negara sepanjang 3 tahun kebelakangan ini. Akhir sekali berita panas pada hari ini, DAP akan mengadakan kongres khas pada 12 Julai bagi menentukan sama ada pemimpin parti dalam kerajaan perlu meletak jawatan atau sebaliknya. Perkara ini disahkan oleh Setiausaha Agong Anthony Lok seperti yang dilaporkan Sinchu Daily. Menurut laporan tersebut, Lok menyifatkan kongres itu sebagai satu referendum dalaman parti. Jika perwakilan memutuskan untuk menarik diri daripada peranan eksekutif, 40 ahli parlimen DAP akan terus menyokong kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sehingga pilihan raya umum akan datang. Lebih 4000 perwakilan pusat dijangka mengambil bahagian dalam undian itu menjadikannya antara keputusan politik penting pertama yang diputuskan secara langsung oleh kongres parti bukan hanya oleh jawatan kuasa eksekutif pusat CEC keputusan sama ada menteri dan timbalan menteri DAP kekal atau meletak jawatan termasuk daripada agensi dan majlis tempatan terpulang kepada mandat perwakilan tegas beliau jika DAP memilih untuk kekal dalam kerajaan ia mesti memikul tanggungjawab dan tekanan mentadbir dan tidak boleh mentadbir sambil menentang kerajaan Baiklah, ini sahaja 5 berita panas mengenai perkembangan politik tanah air pada minggu ini. Terima kasih kepada semua penonton yang terus setia bersama kami sehingga habis. Kami akan bawakan 5 lagi berita panas pada minggu hadapan. Tetapi sebelum akhiri, sekiranya anda menyukai laporan yang kami hasilkan, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu kami menjalankan peranan seimbang dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Jumpa lagi.